Nak stream My Famous Ex-Boyfriend tapi line internet slow? Jangan risau, berita baik untuk pelanggan Astro. Dapatkan Astro Fiber 500 Mbps hanya dengan RM90 je sebulan selama 24 bulan. Harga tetap tau! Langgan sekarang dan dapatkan router Wi-Fi 6 serta pemasangan secara percuma. Dengan Astro Fiber, anda boleh stream hiburan keluarga bila-bila masa. Wi-Fi kencang, kini lagi kencang.